Yeah, Assalamualaikum. Very good morning to everyone. Welcome back to campus after second midterm break for Gawai. And this is week 10, so you have another 5 weeks for this semester. We have uh, 3 weeks before Raya Haji midterm break, and then another 2 weeks after Raya Haji before before you ending your semester, and then your exam will start on August, early August jadual exam ada dah keluar ke? Belum. Okay, kalau dah keluar tolong bagi tahu saya tarikh untuk kod ni. Okay, dan you kena check juga kalau ada yang clash, tapi kalau ada yang berturut-turut hari, pagi, petang, yang tu memang tak boleh nak buat apa sebab tak ada exam hari Jumaat, Sabtu, Ahad. Okay. So let's start this topic digital control. Hari Khamis tak ada kelas, melainkan you nak buat kelas hari Khamis boleh. So minggu sebelum Raya Haji hari Khamis tu kita tak payah buat kelas. Minggu ke-12 Raya Haji, sebelum Raya Haji. Kalau Khamis you tak nak buat kelas, hari Minggu ni kita buat kelas, Jumaat ada talk dengan speaker. So macam ni you punya plan? Ni baru minggu ke-10. Saya plan hari Khamis ni tak nak buat kelas sebab dah ganti talk dengan guest speaker hari Jumaat. Tapi kalau hari Khamis minggu ke-12 sebelum you balik Raya Haji, you tak nak buat kelas Khamis petang, then Khamis ni kita buat kelas lah. Setuju? Okay. So Khamis ni buat kelas. Okay, so Khamis minggu ke-12 kita tak payah buat kelas. So you all boleh, kalau nak balik kampung untuk Raya Haji awal, dipersilakan. Hari Jumaat you ada kelas kan? Okay, so up to you lah. Okay, so let's start digital control first. So for this topic akan masuk soalan keempat dalam exam. Okay, so you need to spend around 30 minutes only for this topic, question 4, and also for state space. That topic will be started by the invited speaker, and I'll continue where he stopped. Okay, kat mana dia stop, saya akan continue. Okay, so topic state space, question 3, final exam, 30 minutes juga untuk exam. Question 4, digital control, this topic also 30 minutes only for final exam. Okay, question 1, root local design 1 jam, question 2, frequency response design 1 jam. So all total 3 hours for exam. So I assume this is your first time learning about Z transform. Usually you have your transfer function in S domain. Okay, for digital control, we'll convert the S domain transfer function G in bracket S to digital control, digital representation G in bracket Z or Z. Okay, and also we want to develop mathematical model is actually macam transfer function is a mathematical model, the mathematical representation for the system or for the process itself. Okay, and then in this topic kita dah remove dah design compensator. Dulu-dulu memang ada design compensator using state space, pakai transfer function dalam bentuk matrix. This one design compensator menggunakan transfer function dalam bentuk Z domain. Kita dah remove design compensator untuk state space dengan digital control. Hanya design compensator untuk root locus dan frequency response saja. Yang tu saja yang kita tinggalkan untuk you. Okay, so this topic map to cost outcome number 2 to determine the this one discrete time equation discrete time for digital control, dia dalam bentuk discrete. And then you need to analyze system performance. Okay, analyze system performance ada juga in terms of stability. Okay, for this digital control, the analysis of stability is a little bit different compared to your S-plane. You ada S-plane on the left side, left half plane is stable system, right half plane unstable. Betul? Okay, for digital control for Z transform, it's a little bit different compared to the S-plane stability. Kita akan go through nanti. Soalan kadang-kadang ada pasal stability, dia minta you map, dia minta you lukis juga. Kadang-kadang dia hanya minta you the roots of the system, Z sama dengan berapa. So for that case, stable ataupun tidak. Kadang-kadang dia minta you lukis juga. Yang tu you kena lukis. So tengok soalan nak apa. Okay, so starting ni dia banyak theoretical. This one theoretical A to D, D to A to D, D to A, digital to analog, analog to digital. I assume you dah belajar dalam subjek lain. Ada?
Analog to digital conversion, digital to analog conversion. Dah belajar. Dah. Okay, binary semua tu kan. Okay. And then in this digital control system, we have special term zero order hole. ZOH. Okay. Saya nak request dalam ni, okay, for this topic, since you are dealing with Z parameter instead of S. Untuk S domain, dia ada 2S squared plus 2S. Dalam ni, you akan 5Z squared plus 2Z. Okay. Please differentiate your writing between Z and number 2. So, sebab kadang-kadang saya tak boleh beza. You punya jawapan tu saya tak tahu Z ke atau number 2. So, saya nak minta you letak palang kat tengah-tengah ni macam ni. Kalau you tak boleh bezakan. Dan kalau you takut tulisan you menyebabkan examiner terkeliru antara nombor 2 you dengan huruf Z. Okay, melainkan you buat Z betul-betul, you buat nombor 2 you betul-betul macam ni, then saya boleh bezakan. Lain kan? Tapi kalau you buat nak laju, you buat nombor 2 macam ni, Z pun macam ni, untuk Z tolong buat macam ni. Boleh. Ni number 2, ni alphabet. Banyaklah. Kita tak boleh bezakan tulisan you. Okay. And then stability based on Z domain transfer function, a little bit different compared to S domain. And then again, we have the same analysis for static error constant, KP, KV, and KA. This one for type 0, type 1, and type 2, and steady state error. But for this one, that any Z parameter is approaching 1. For S domain transfer function, if you want to analyze the steady state error, the S parameter is approaching 0. S sama dengan kosong. But for this one, Z equal to 1. Jangan keliru, jangan tertukar dengan S. Jangan buat S sama dengan 1, Z sama dengan kosong. And for the type of the system, if it's in S domain is type 0, dalam Z domain pun sama type 0. Dia takkan berubah type. Walaupun dia punya order berlainan. Okay, dia takkan berubah type. Clear? And then Z transform from S domain to Z domain, you kena dapatkan this one. Ni soalan popular memang keluar. Dia related to this one, zero order hole. Okay, then lepas daripada ni, sama ada dia tanya steady state error ataupun dia tanya stability pun boleh juga. Stability. Okay. Okay, this is theoretical. You boleh baca sendiri about the digital control. Okay, sometimes we need analog to digital conversion because sometimes our signal from the real plant is in analog. But the computer, if you want to do interfacing between hardware and software, you punya software, apa-apa software yang you guna untuk you baca daripada DAQ card, untuk you baca data daripada plant, dia tak boleh baca sebab tu analog. Komputer boleh baca digital atau binary saja. Then you kena convert. That's why you need that digital computer analog to digital conversion from the real plant, and then katalah komputer dah baca data, dia dah proses guna controller you, and then dia hantar balik kepada plant, dia akan convert from digital to analog supaya sistem ataupun proses you ataupun plant you boleh baca semula. Clear? That is about digital computer. Okay, this one is important. Ni soalan ni kadang-kadang famous juga. Ni you tak ada lain, you memang kena memorize. Okay, advantages of digital computers memang ada 3: reduce cost, flexibility and response to design change, and noise immunity. Boleh baca, kita tak nak discuss detail. Ini je lah jawapan dia. Kalau dia tanya, ini je lah jawapan dia. So, memang kena memorize. Okay, advantages of digital computers. 3 point tu sahaja. Okay, this is where you put your analog to digital converter and digital to analog. Okay, untuk you send balik kepada plant. You have the same block diagram of the closed loop block diagram of your controller. Okay, for analog to digital conversion, dia ada quantization dekat sini. Okay, this one dia ada quantization. So, dia akan quantize ikut berapa banyak level yang you nak. Katalah you nak 3 digit. Okay, so kalau 3 digit, dia sampai 8 level. So, this is your binary representation. Dah belajar binary kan? And then sometimes you after the computer process, okay, your signal kat sini dalam ni you nak design you punya controller ke, you masukkan dalam ni dekat digital computer. Selalunya kalau kat lab depan smart classroom tu, saya memang buat macam ni, ada interfacing hardware dengan software.
So saya pakai MATLAB. So saya punya nilai controller yang saya dah design, saya masukkan kat dalam software. So dia control kepada plant. Bila once dia dah control, dia nak hantar balik this control signal kepada plant, kena convert semula kepada analog. So that the plant can receive analog. Plant biasanya dia pakai analog signal. Tapi komputer tak boleh baca. That's why we need DAC or A to D converter. Okay. So this one, if you change from the digital, okay, this is your binary. Contoh 1, 1, 0, and then this is your volt. Okay, this is your volt, and then berapa nilai dia, berapa volt kat sini. Okay, contoh katalah semua 1, 1, 0, 4 plus 2, yang ni 0. Okay, so dia jadi 6 volt kat sini. Okay, this one kita ada DAQ card. Okay, data acquisition card yang tu kita install, kita buat interfacing software hardware. Dia sepatutnya dapat accurate daripada plant hantar kepada dia hantar balik daripada komputer kepada plant, sepatutnya accurate. Kalau tak accurate, sepatutnya kena buat apa kalau dalam lab? Katalah you sepatutnya dapat 6 volt tapi you dapat 5.8. Apa yang you sepatutnya kena buat? Calibration. Okay, sepatutnya buat calibration. Contoh, katalah saya panaskan tank from room temperature 27 degree Celsius up to boiling temperature 100. So saya buat saya punya range 0 degree until 120 degree Celsius. Sebab saya akan achieve 100. Tapi real plant dia boleh jadi 100.01, 100.02, 100.1. So jangan pilih you punya maximum range ngam-ngam pada yang you maximum data yang you dah target. Okay, so this one dia akan katalah saya pilih saya nak tukar kepada 1 hingga 5 volt supaya komputer saya boleh baca. Okay, untuk komputer bila you buat interfacing, you boleh pilih sama ada dia nak convert kepada volt ataupun ampere. You nak buat 1 ke 5 ampere, 1 ke 10, 0 ke 10, 0 ke 5 boleh. Okay, katalah saya pilih 1 hingga 5 volt. Saya nak make sure pada 120 volt kalau okay, kalau bacaan saya up to 120 degree Celsius, saya mesti dapat 5 volt. Kalau bacaan saya 0 degree Celsius, saya mesti dapat 1 volt. Okay. Untuk buat ni, you kena buat calibration. Dia ada 3 points, 5 point and 7 point calibration. Sebelum you start eksperimen, sebelum you start run plan you memang kena buat calibration. Kalau tak, semua data you tak accurate. Okay. Tapi impossible untuk kita dapatkan 0 degree Celsius sebab based on katalah saya start panaskan heater dalam tank 27 ataupun 28 degree Celsius based on room temperature. Agak-agak macam mana nak dapatkan 0 degree Celsius? Kalau kita ada plan, katalah eksperimen kita memerlukan 0 degree Celsius. Dengan cuaca kat Malaysia, on je mesti around room temperature. Entah-entah 30 degree. Agak-agak macam mana nak dapatkan 0 degree Celsius ni? Apa dia? Saya je lah jawab. Calibrate. Ada satu instrumen dipanggil ice bath. Sebab kita impossible untuk dapatkan 0 degree Celsius kan? Betul lah eksperimen yang perlukan macam tu, dia kena pakai ice bath baru dapat 0 degree Celsius. Kalau tak kat Malaysia memang tak dapat lah temperature macam tu, nak tunggu winter kan? Okay. So nama dia ice bath. Okay. So walaupun katalah starting eksperimen 27 degree Celsius, so you jangan pilih ngam-ngam pada 25 degree Celsius, you punya minimum temperature. Bagi space. Macam you buat board plot, you bagi space dekat atas, you bagi space dekat bawah. Compared to your starting point of your magnitude. Ada space sikit, ada space dekat bawah. Okay. Okay, for zero order hole, okay, yang this one dia akan from the S domain transfer function, dia akan buat quantization, dia akan convert kepada binary, and then baru you akan dapatkan dalam bentuk GZ, the pulse transfer function nama dia. Okay, dia panggil ni pulse transfer function. So soalan akan minta, kadang-kadang dia tak bagi simbol ni dalam soalan, determine the pulse transfer function. Maksudnya you kena determine GZ from the given S domain transfer function, dan dia ada satu equation khas. Equation ni dia akan selalunya dia akan beri. Kalau dia tak beri, bila you kena, when you have to convert from S domain transfer function to Z domain transfer function, you need to use this zero order hole transfer function, ZOH ni. Okay, you kena darabkan dengan
GS, then barulah you produce GZ. Okay. Okay, zero order hole. Okay. Yang ni tak ada apa. Dia tunjuk tadi proses tu. Okay. From the input transfer function in analog, this one analog. And then the sample and hold pakai zero order hole tadi. And then kita convert daripada analog ke digital. Okay. This one quantization. Dia akan level, dia akan dia akan samplekan you punya analog data. Dia tengok setiap sampling time katalah every 2 seconds dia nak ambil data. Contoh okay. When you deal with temperature data, it's a slow process. So you tak semestinya kena ambil setiap second. Katalah every 5 seconds, you rasa-rasa temperature berubah tak? Belum kan? So tak semestinya ambil every second. Okay. Kalau fast process macam pressure level, you bagi je input dia terus naik. 5 kilopascal. Then mungkin for that kind of fast process plant, yes, you kena pakai sampling time yang kecil, mungkin 0.5 second, 1 second. Tapi untuk slow process tak perlu ambil setiap second. So dalam zero order hole, soalan zero order hole, dia akan bagi sampling time. So cari sampling time dalam figure ataupun dalam soalan dalam teks. Dia mesti ada sampling time. You memang memerlukan sampling time. So sampling time tu kat sini. Nampak tak dia punya ni? Ni. Setiap level ni, berapa lama dia hold. Yang tu dia memerlukan sampling time. Dia based on you punya setting, you nak hold berapa lama. Daripada analog ke digital, you nak convert that analog to digital signal, berapa lama. This one based on you punya settling time, TS. Okay, you belajar settling time sebelum ni, dia guna untuk ni. Ataupun dia panggil sampling, sorry, this is sampling time, bukan settling time, sampling time. Berapa lama you nak samplekan you punya data daripada analog kepada digital. So komputer akan read the binary and then you dah process based on your compensator and it will produce, the result will be in binary and then you need the DAC converter, digital to analog converter, convert balik kepada analog, baru send balik kepada plant ataupun sistem you. Yang mana dia hanya boleh baca analog sahaja. Okay. Soalan biasa tak tanya pasal ni. Okay, so let's start dengan transform method. Dia lebih kurang you convert daripada time domain kepada S domain menggunakan Laplace transform. Check you punya, you bawa tak test paper you yang ada appendix tu? Ke tak bawa dah? Okay, you boleh refer, okay, untuk soalan topik ni, you boleh refer appendix tu. Dia ada table untuk Z transform, dia ada table untuk Laplace transform. Okay. Okay. Siapa yang bawa kertas test ataupun pasti exam, please refer to appendix 2. Untuk ni tolong refer kepada appendix 2. Load. Appendix 2. Dia ada Z transform. Kolom ketiga, dia ada Z transform. You perlukan table tu. Okay. Sebenarnya Z transform tu dia lebih panjang lagi table dia. So yang widely used je you tandakan yang mana yang biasa digunakan. Okay. Before this, we convert using Laplace transform from time domain. Nampak tu FT. From time domain equation to S domain. This one using Laplace transform. Suka tak Laplace transform? Inverse Laplace transform? Majority student tak suka. Kenapa ya? Sebab ada, kan sebab you dah nampak integration symbol. Antara integration dengan differentiation, yang mana? Dua-dua tak suka. Okay. Okay. For this topic, we need to convert, okay, into Z transform. And you need to refer to appendix number 2, Z transform column.
Okay, kena biasakan refer table, buat soalan refer table. Jangan masa exam baru first time nak refer kepada appendix number 2. Okay, so for this one, untuk discrete system, for digital control, okay, dia akan bagi signal, the signal given in terms of FKT, dia dalam bentuk sequence. K tu represent sequence, K sama dengan 0, 1, 2, 3. Okay, K tu ialah sequence, T ialah untuk time. Okay, instead of dia bagi dalam bentuk FT, dia bagi dalam bentuk FKT, sequence signal. Then you need to determine your signal in Z domain, FZ. Okay, kalau soalan dia bagi YKT, so you pakailah YZ. So depends on the parameter used in the question. Okay, this is important. And also this one. Okay. Equation ni tak diberi because this is the theory to convert from sequence to Z domain signal. Okay. Fz equal to the summation from K equal to 0 until infinity multiply with Fk. Okay, Fk multiply with Z with the power of negative K. This one is also important. This is the relationship between Z transform and Laplace transform. Okay, ini this one untuk Z, this one untuk Laplace. Z equal to exponent with the power of St. Kalau Z negative 1 sama dengan negative St. Okay, so ingat satu je, Z sama dengan eksponen St. Clear? Okay. So let's check the Laplace transform. Okay, yang ni sequence dia akan if you need to convert to Z domain transfer function, dia akan bagi dalam bentuk FKT. This one yang you kena cari. This one dalam S domain after you use Laplace transform. Okay, kalau untuk Laplace from Ft to Fs. Kalau untuk Z domain, Z transform from Fkt to Fz. Okay, ni Z transform, ini Laplace transform. Boleh bezakan dua ni? If you check equation number 1, 2, 3. This is very familiar. The first one, UT is what type of signal of UT? UT signal apa? Step. Nombor 2, T. Ramp. Nombor 3, parabolic. Okay. This one, dalam table memang ada, tapi untuk control kita tak pakai sine and cosine function. Sebab kita akan pakai ni 3 ni yang paling famous. Step, ramp and parabolic. Okay, but kalau next semester you ambil elective, saya tak sure sekarang dia jadi elective atau dia compulsory. Dulu-dulu semua student electrical and electronics dia akan ambil digital signal processing. Tapi ada yang saya tanya student yang saya ajar selepas, diorang semester ni tak ambil digital signal processing, akan belajar balik topik ni dan akan jumpa balik table ni dan dia akan masuk sine cosine function. Okay, so just in case you ambil, but you akan ambil subjek tersebut saya depan ESE 563 kalau saya tak salah, digital signal processing. It's quite challenging. Ada student yang semester ni dia ambil kali ke-4. Berapa maksimum you boleh ambil sepatutnya untuk setiap subjek? 3. Punyalah baik UiTM, kali ke-4 dia bagi. So peraturan tu boleh nampak tepi. Subjek tu, tapi ada je student dapat A+. Ada few student dapat A+. Tapi ada student yang sampai kali ke-4 ambil. Student dah, saya tak tahu semester 11 ke semester 12. So sebab semester 11, semester 12 dan tinggal subjek tu sahaja, so kita bagi peluang nak bagi grade. Nak bagi grade juga ni. Okay. So kalau ambil subjek itu, you akan
guna balik table ni and include sine cosine function. Okay, for this topic, for this subject, kita boleh exclude. Dia ada dalam table tapi kita exclude, kita tak pakai sine cosine function dalam control. Kita jarang pakai signal. Okay. So, you need to prove. Let's say, kadang-kadang dia bagi soalan tapi lately kita tak bagilah soalan daripada ni. Provekan macam ni you dapat this one. Dia minta you provekan. Yang ni taklah, yang ni macam susah sangat kan. Daripada ni, macam ni you dapat this one. Dia minta you provekan. Okay. So, let's try the first one. Ni kita baru nak berkenalan dengan Z transform. Okay. You're given this one, the sequence FKT equal to 1 for all K. K sama daripada 0 sampai infinity. Using Z transform method, find FZ. So, recall balik. Please recall this equation. Then, masukkan you punya FK tadi sama dengan 1 yang diberi dalam soalan. Okay. Let's start. Kalau subjek DSP tu, dia mungkin ada soalan dia minta you derive. Okay. This one, just for information, tapi kita tak minta you derive. Okay. Write your equation for Z transform. Okay. Biasakan dulu, familiarize yourself with this equation. Ini copy je daripada slide tadi. The same one. This is the general equation. You belum masukkan lagi nilai dia. Okay. Now you can substitute the given signal of FK ataupun FKT tu tadi. Okay. From K equal to 0 until infinity. For all K. Okay. Masukkan nilai dia 1. Multiply with Z with the power of negative K. Our target, kita tak nak Z tu ada power negatif. Kita nak jadikan dia power dia Z positif K. Macam ni kita nak buat. Ni main maths je ni. Kita tak nak power negatif-negatif ni. Kita nak jadikan dia positif. Bawa turun bawah. Okay. So, tulis balik semula. Betul. Dalam maths, when you have sequence macam ni, for all K, the summation from K equal to 0 until infinity, dan kalau you ada any function, okay, katalah you replace K sama dengan 0, 1, 2, 3 sampai infinity. Kita panggil, kalau kita simplify this equation, kita panggil nama dia dalam maths, closed form. Closed form expression. Pernah dengar tak? As you belajar maths. Okay, closed form expression. Kalau you ada function macam ni, okay, dia adalah sama dengan, katalah kita dah substitute nilai K daripada 0 sampai infinity, dia akan jadi in terms of transfer function, numerator over denominator. After you substitute all the value of K from 0 until infinity. So, kita takkanlah buat dalam equation tu 1 per Z kuasa 0 tambah 1 per Z kuasa 1 tambah 1 per Z kuasa 2 sampai infinity. You nak buat sampai infinity? Tak kan? Okay. When we simplify, kita panggil nama dia closed form expression dalam maths. So, we can conclude that for that sequence from 0 until infinity, for the function A with the power of K, you akan dapat 1 divided by 1 minus A. So, assume this is A. So, yours will be, dia akan jadi apa? Kalau kita compare dengan macam ni. Yours will be 1 over, ambil balik, 1 minus 1 over Z.
Betul. Assume this is A Okay. Simplified balik, bagi one layer of numerator, one layer of denominator. You akan dapat so this is your FZ. For FKT equal to 1, FZ equal to Z, divide by Z minus 1. Tengok dalam you punya appendix. Z transform. Ada tak function Z divide by Z minus 1? Dia ialah signal step function. Ni sebenarnya ialah step. UT ataupun UKT. Kenapa satu sama dengan step? By default, kalau you guna contoh MATLAB, step ni by default dia ialah nilai dia, amplitude dia 1. For all K. Ni U. You punya signal, U. Tapi tak semestinya you set you punya amplitude untuk step function 1 saja, dia by default. You juga boleh jadikan dia 5 UT, amplitude dia 5. Depends. Okay, so kalau you guna step function, it's okay you nak letak signal dia 5 saja sebab kita tahu by default step function, that is step function. You letak UT boleh, you letak ini pun boleh. Tak salah. Okay, so this is actually step function validation when you convert from sequence signal to Z domain signal. Table, this one, the first one. Kita dah provekan this one. From UKT, this is actually equal to 1. Okay. Ada soalan? Susah ke? Belum lagi. Ini baru berkenal-kenalan dengan Z transform. Belum sampai lagi, belum level you boleh jawab soalan exam. Nanti tengok-tengok soalan exam, question 4. Okay, next one. Kita try lagi. Okay. You are given this signal. So kalau dia pakai F, you pakai F. Kalau dia pakai X, you pakai X. Tengok signal yang parameter yang digunakan dalam soalan. Okay. So number 1. X. Okay. Dengan X, Z, equal to X, K, Z. This is the general equation. Write the general equation first. Okay. Then you boleh masukkan AK tadi. UK ni sama dengan 1, macam UT, step. Okay, so ambil AK sahaja. Then rearrange Z minus negative K tu, kita tak nak. So dia akan jadi A over Z with the power of K. Betul. So recall balik close form tadi.
Sign attendance. Ramai tak datang ni. Baru nak sebut nama Haider. Ada soalan untuk example 1? Okay, sign attendance ada. Okay, next. Example number 2, dia nak minta Z transform for unit RAM. Okay. Ni kita nak try. Jawapan dia dah ada dah dalam appendix tu, dalam table tu untuk unit RAM. Tapi kita nak try derive. Okay. So that you understand how to convert from sequence to Z domain transfer function. Okay. So given FKT equal to KT. Ni signal dia. Okay, untuk unit RAM, FKT sama dengan KT. Okay, substitute the given FK, dia sama dengan KT, betul? Okay. Okay. Kita bawa T yang besar ni keluar. Because this is the sampling time. Okay. If you expand this equation, okay, dia akan jadi when you apply K from 0, okay, kalau K kosong, kosong lah. Okay, kita akan start dengan K sama dengan 1. Until infinity. This is for K sama dengan 1, K sama dengan 2, K sama dengan 3 and so on. Again, when we substitute from K equal to 0 until infinity, in maths, kita ada nama dia closed form expression. Macam tadi tu. Ya, yang ni kita label as equation number 1. Okay. Okay. If we multiply Z function with equation number 1, okay. So ni ialah you punya FZ. So dia akan jadi Z F Z. You multiply Z function with equation number 1. Okay, akan jadi label as equation number 2. Okay, you darab Z dengan semua equation number 1 tu. Betul.
Betul? Function pertama dapat 1. Z multiply with Z negative 1. Dia jadi Z kuasa kosong. So dia dapat 1. Betul? Ni ialah Z kali 2 Z negatif 2. Tu dapat Z negatif 1. Okay? Clear this part? So that will be second equation. After you multiply Z function with the first equation. Ni banyak pakai maths je ni. Okay, next. Subtract equation number 2 with equation number 1. Subtract power yang sama. 2 tolak 1. Okay, jangan subtract power yang berlainan. So 2Z minus 1 tolak dengan Z minus 1. 3Z minus 2 tolak dengan 2Z minus 2. Dia kena power yang sama. Betul? Okay. So equation number 2 tolak equation number 1. Okay, on the right side. Okay, you akan dapat. Okay, this one ialah sama dengan 1 maintain sebab dia tak ada tolak dengan apa-apa. This equation number 3. Sampai sini faham? Okay, this one ialah 2Z minus 1 tolak Z minus 1. This one ialah 3 plus 2 tolak Z minus 2 and so on. Clear? Biasa je ni. Now, on the right side, if we simplify, it is Z minus 1 multiply with FZ. Equal to this one, sama. Question number 3. This one is actually sama dengan okay. That series sama dengan this one sama dengan 1 over 1 minus Z with the power of negative 1. Dia sama. Dan dalam bracket tu, dia sama dengan yang hijau. To that close form. Okay. Okay, so this one equation number 4. Okay. So we substitute equation number 4 into equation number 3. So we have this one. P1. Next, we have to rearrange this equation to get Fz. Kita nak determine Fz tadi kan? Hijau. Tu close form. Dalam bracket tu sepatutnya sama dengan yang
closed form tadi, kalau kita ada closed form ni, closed form expression ni, kalau kita ada series of equation, bila you apply K daripada kosong sampai infinity. Takkan you nak masukkan K kosong sampai infinity. So dia macam conclusion for a series of mathematical equation. Bila you play around with K equal to 0 sampai infinity. Okay. This one, kalau kita tukar kepada power positif, kita tak nak power Z negative 1. Dia jadi apa? Betul? You darabkan dengan Z. You nak matikan power of negative 1 tu, you darab dengan Z. Betul? Okay. This one you bawa ke sini. Now, simplify. This is the ramp function in Z domain. Tengok table, betul tak? Tengok table dah ada jawapan kan? Ini saja nak diraih, nak bagi faham. Kan, siapa lah cipta ni? Square. Saya bezakan saya punya Z ada palang, nombor 2 tak ada palang. Sebab saya tahu saya punya nombor 2 macam Z. Kalau you tak boleh bezakan Z dengan nombor 2, Z tolong letak palang dekat tengah. Macam you buat nombor 7. So this is the unit ramp. Any question for the derivation? Example 1 and example 2. So kalau ambil DSP, jumpa balik soalan ni, sama je jawapan dia untuk derive equation in Z domain. Okay, next for Z transform we have few theorems. Tapi kita tak pakai semua. Kalau ada soalan yang perlu pakai teorem ni nanti, saya akan recall balik teorem ni. Okay. For linearity theorem, dia simple je. Kalau A darab F in time domain, dalam Z domain pun A darab F. Okay, this one. Okay. For summation and subtraction, okay. F1 tambah F2 dalam Z domain pun F1 tambah F2. Ataupun F1 tolak F2, F1 tolak F2. Sama je dalam Z domain. Okay. Yang lain ni dia agak a little bit complex. Cuma ini mungkin ada nanti initial. Okay. In control subject, dia ada initial value theorem yang mana ada initial condition. Initial condition ni maksudnya selalunya kita punya FKT K daripada 0 sampai infinity kan. Okay. Initial condition ni kalau FK K
K sama dengan -1, K sama dengan -2. Berapa nilai dia? Okay. Dalam control kita assume initial condition kosong. Tapi dalam subjek DSP, FK pada T sama dengan -1, -2, -3 mungkin akan ada nilai. Dan nilai dia mungkin bukan kosong. So tengok pada soalan-soalan biasa akan beri nilai initial condition. Subjek ni kita assume 0. So tadi kita buat Z transform from sequence FKT into FZ. Sekarang kalau kita ada value signal dalam bentuk FZ, kita nak determine FKT. Kita pakai inverse Z transform. So you ada Laplace transform, you ada inverse Laplace transform. Similar to Z transform, you have Z transform from FKT to FZ. And for inverse Laplace transform, so inverse Z transform from FZ to FKT. Okay. For this one, you ada partial fraction. Whether you like it or not, you kena pakai partial fraction expansion. Okay. Dia sebenarnya ada satu lagi method daripada from FZ to FKT. Dia panggil power series expansion. Dia bahagi. Daripada FZ tu, dia bahagi. Bahagi lebih panjang nilai dia. So, kita pakai partial fraction expansion. So, if you're given FZ in your question, okay, first step, divide the function fz by z. Kadang-kadang dalam you punya transfer function, dekat numerator dia ada function z. So, step pertama you kena divide dengan z. So, tarik z daripada numerator, bahagi dengan fz. Ada juga case dekat numerator fz tu tak ada z. Dia ada cara lain macam mana nak proceed dengan first step. Okay, so first step dah kena divide function by fz. Okay. Step number 2, you need to apply partial fraction expansion. Yang ni ada few method. Yang ni kita akan recall balik. You pakailah method mana yang you rasa boleh bantu you untuk jawab dengan cepat dan betul. Saya check jawapan saja. Tak kira you pakai method mana-mana. Okay. Step number 3, you need to multiply. Selepas you buat partial fraction, multiply balik dengan z. Ni tadi mula-mula bahagi kan? Divide by z ni. Lepas tu bawa balik z ke sebelah kanan. Darab balik dengan setiap partial fraction expansion tu tadi. Okay, you dapat A1 sama dengan berapa? A2, A3. Darab balik dengan z. Then step number 4, baru determine FKT. You tengok dia punya pattern macam mana. You refer kepada table. Okay, this one dalam bentuk dalam Z domain macam ni, dalam FKT macam ni. Okay, kita akan try buat soalan. Okay, let's try example 3A. First step apa? First step apa? Divide by Z. Divide by Z. Nampak ni dah ada Z dah kat sini. Ini first step, bawa pergi sini jadi divide by Z. This will be your first step. Ini untuk case yang ada Z dekat sini. You tarik je Z daripada numerator on the right side, pergi sebelah kiri, bahagi dengan FZ. That will be your first step. Ada juga yang kalau macam ni, you tak boleh tarik. Sebab dia bukan, you tak boleh tarik macam ni. Sebab dia tak ada. 6 tak ada Z kan? You tak boleh tarik. Ada method lain. Okay, so kita try yang ni dulu. Example 3A. So first step. FZ divide by Z. Okay. So tinggal this one. Second step apa? What is the second step? For inverse Z transform? Partial expansion. Partial fraction expansion. Okay. So this one. You nak pakai A1, A2, you nak pakai A, B, C, up to you. Boleh je mana-mana. Okay. So dipersilakan. Determine A and B using the partial fraction.
Saya nak jawapan dalam bentuk. Okay. So ni second step Partial fraction second step. Third step. A ni tadi berapa? You determine from the partial fraction, you darabkan dengan Z. Tarik balik Z from the right side to the left, from the left side to the right side. Okay. Please determine A and B. Dipersilakan. Ingat lagi tak? Kalau tak ingat, sila Google. Pakai je mana-mana method. Dia tak nak bagi tahu macam mana cara dia. Ada yang dah dapat? Bila last pakai partial fraction? Yang ni kalau partial fraction tak lepas, salahlah jawapan you. A sama dengan A sama dengan 2. A sama dengan ada yang dah dapat A?
B berapa? Nak minta jawapan lah tu. Cepat ni. Bagi saya jawapan. Yang saya surekan. Berapa A? Negatif? Negatif 2.5 betul. B? $0.5. No. B, positif 2.5. Betul. Siapa tak lepas lagi? Partial fraction. Simple je. You tak payah tulis balik pun tak apa. You terus nampak tu, you terus tekan calculator. Aiman, you pakai method macam mana? Sama tak dengan saya? There are few method partial fraction. Kalau saya method macam ni. Macam mana you dapat A? Macam ni saya dapat A? Bila saya nak determine A, Z sama dengan 0.5. Ni. Saya ambil ni. Yang bawah dia ni. Yang sebelah kanan ni. Sebab A divide by Z tolak 0.5. Saya tak nak ni. Untuk determine A. Sebab tu saya dapat 0.5 bagi Z minus 0.7. Untuk B. Ni daripada sini. Inilah nilai dia. Yang you kena guna untuk Z. Macam mana saya dapat this one? Saya potong ni. Sebab Z sama dengan 0.7. Clear? Saya pakai method ni je daripada zaman saya study dulu. Saya lagi lama dah tak pakai ni. Okay, you nak pakai dia ada method lain. It's up to you. Yang penting jawapan dia betul. Kalau saya nak cepat, saya akan skip tulis part ni. Saya tak nak tulis. Saya terus kira daripada sini, daripada step number 2 saya dah tulis, saya terus kira calculator, terus pergi kat step number 3. But up to you. Kalau you tak confident you nak tulis, then you tulis. But you need to be quick. Very quick. Kau tak sempat jawab semua soalan. Okay, partial fraction ramai tak semua dapat jawapan yang betul. So be careful when you determine the coefficient from the partial fraction part. Step number 2. Okay, step number 1 divide by Z. Step number 2 apply partial fraction to determine the coefficient. Step number 3 multiply with Z.
Ada soalan partial fraction? Okay. Okay, once you dah dapat dalam bentuk step number 3, okay, you refer balik table you. Okay, you refer balik table you. Okay. This one, dia sebenarnya ialah sama dengan negatif. You bawa coefficient you ke tepi. Once you refer you punya table, you tengok bahagian ni. Ada tak yang seakan-akan bentuk macam ni dalam table you? Since this is your first time, you kena refer. Kalau you dah banyak kali buat, then you dah akan familiarize dengan this shape, this format, dan you dah tahu dah dia function yang macam mana. Dalam ni. Dalam ni tak berapa banyak lah. Tengok table you. Dalam ni dia tak banyak. Okay. You punya tadi almost similar to this format. Betul tak? So you punya 0.5 ialah A. So for that kind of function in Z domain, dia ialah A with the power of N. Ataupun sebab kita pakai K, FKT, so dia ialah bersamaan dengan A with the power of K. Clear? Okay. Dengan syarat, this one ialah negative A. Kalau dia positif, dia jadi? Kalau dia ialah macam ni, positif A, dia jadi apa? Kita tunggu kalau soalan nanti ada. Saya tak nak bagi jawapan sekarang. Kita tunggu kalau nanti ada. Okay? So, kalau you ada Z, divide by Z minus A, dalam sequence dia ialah A with the power of K. So, tulis balik kita punya jawapan. So, dia jadi
So step number 4, you change to FKT. Coefficient yang you determine from the partial fraction A dengan B dia akan maintain. So negative 2.5 dia ialah coefficient. So kita punya A for the first box ni ialah 0.5. Betul? So dia akan jadi 0.5 with the power of K. Okay. The next coefficient positive 2.5 maintain. The next box kita punya A ialah 0.7. 0.7 with the power of K. That's it. This is your FKT. Huh? Set. Full marks. Dengan syarat partial fraction expansion, jawapan dia mesti betul. Okay, tengok polarity bila determine A, B, C, D. So from this one, if you have Z divided by Z minus A, it is similar to A with the power of K. Okay. Let's say kalaulah you ada Z plus A. Syarat dia, you tengah ni mesti negatif tau. Ni. Yang tengah ni mesti negatif. Wajib. Dia kena Z minus A. Dia tak boleh Z plus A. So, you rearrange this equation. You buat. So, dia akan jadi negative A with the power of K. Okay. Dia memang kena Z minus A. Ada soalan? Yang ni kalau dapat bentuk macam ni tak payah refer table lah. Dah sepatutnya kena ingat dalam kepala. Okay, next kita try soalan B. Soalan B. Lagi banyak sikit. Okay, try buat soalan B. 5 minit. Baru second time dah 5 minit Dalam exam kita lagi cepat. Kadang-kadang ada soalan macam ni. Tapi yang pakai zero order whole, yang tu memang dia macam soalan wajib. Yang ni kadang ada, kadang dia tanya soalan lain. Ada? Kita check pasal exam. Ada soalan macam ni. Inverse Z transform. Okay, so first step, divide by Z. Second step, partial fraction. Third step, multiply by Z. Fourth, refer table. Determine FKT. So boleh practice tadi partial fraction. Try soalan B. 4 minit tinggal. Bestkan korang. 4 minit.
A sama dengan dah. B dah. Negatif 114. Betul. D 68.875. Betul. So make sure at this part you punya partial fraction, jawapan daripada partial fraction mesti betul. Okay. Okay, this one darab dengan 46 darab dengan darab dengan 0.7K. Darab dengan 0.9K. That's it. Kalau yang bawah tu ialah Z plus 0.5, you kena rearrange jadi Z minus 0.5. So this one kena ambil jadi negatif 0.5 with the power of K. Faham? Okay. Careful Soalan setakat ni. Okay. Senang. Masih senang. Belum saya habis salin Adalah OneNote lah. Boleh tengok lah. Kan zaman-zaman dulu. Jangan padam lagi, jangan padam lagi. Lepas tu semua nak ambil gambar kan. Tu zaman tu dah berlalu dah. Kita try buat example 4A. Yang mana dia tak ada Z yang you boleh tarik terus kepada untuk divide dengan FZ. So kalau macam ni agak-agak macam ni nak start. Terus buat partial fraction. So skip step number 1. Terus buat partial fraction. Okay. Skip number 1. Terus buat number 2. Ingat you ada Z minus 1 square. So yang tu dia kena pakai lain sikit kan. Saya buat yang square dulu.
Okay. Bagi saya jawapan A1, A2, B. Kenapa pakai A1, A2? Sebab the squared function Z minus 1 squared. A1, A2 nilai dia tak semestinya sama. Ada yang dapat A1? Berapa? A1 berapa? Itu A2. A2 negatif 2. A1 Haziq Mursyid. Ya, berapa? A1 sama dengan A1 sama dengan dapat tak? Check balik macam mana nak buat partial fraction untuk repeated roots. Saya bagi jawapan je. Homework you check balik. Terima kasih. Homework you check balik macam mana nak buat partial fraction untuk repeated roots. Kita ada repeated root Z minus 1 squared. Okay. So saya proceed dengan step number 3. Okay, step number 3 apa? Darab dengan Z. Kita ada tak Z dekat sebelah kiri yang kita nak tarik? Tak ada. So kita darab Z dua-dua belah. Kiri dan kanan.
Kenapa nak darab dengan Z? Sebab kita nak dia punya format tu yang kita boleh determine FKT daripada table. This one. Kita kena darab dengan Z. Ingat kita ada Z lagi satu dekat sini. Next, kita determine dulu daripada table. Okay. Kita determine dulu daripada table. Okay. So, FKT, Z sebelah kiri, kita bawa kepada Z sebelah kanan. Dia jadi Square. Okay. And then darab balik dengan yang ni. Betul? Okay, ini belum FKT lagi sorry, ini masih FZ. Masih step yang ketiga. Okay, sebelum you convert kepada FKT, saya nak tadi teorem-teorem tu dah ada linearity, dia ada satu lagi, time shifting nama dia. Okay? Ni untuk soalan yang macam ni, dia tak ada Z dekat numerator. You kena apply time shifting property. Contoh, dalam sequence you ada FK minus K0. Contoh So, untuk Z domain, dia akan jadi Z minus K0. Dia sama this one. Multiply with FZ. So, kalau you ada Z minus 1 multiply with FZ, this one dia akan jadi K minus 1. Dia kena sama. Okay. This one, K minus 2 sama dengan kosong, K equal to positive 2. Maksudnya, your signal has been shift by 2 to the right. Buat dia positif. K sequence sebelah kanan, negatif sequence sebelah kiri. So, dia dah shift ke kanan sebanyak 2. Let's say kita ada FK plus K0. Dia akan jadi FZ. Okay. Kita punya ni, yang tadi ikut soalan tu kita punya yang ni. So any K function, bila you dah convert kepada FKT, any K function kena tolak 1. Sebab kita ada Z minus 1. Ni. Okay. So step number 4, FKT. You convert dulu, jangan risau lagi pasal Z minus 1. You convert dulu macam biasa. So you akan dapat negatif 9. Okay. So yang Z ni, Z minus 1 ni tinggalkan dulu. So negatif 9. Betul. Ni, kalau you nak tulis sebagai negatif 9 saja, tak apa. 1 kuasa K sama dengan 0, 1, dia tetap nombor 1. Betul? Ni, apa-apa K from 0 until infinity, dia sama dengan 1. So, you boleh jawab negatif 9 in bracket 1 with the power of K ataupun negatif 9 saja boleh. Okay? Tolak 2. Yang ni, okay. You ada repeated roots kan? Okay. Untuk repeated roots, mana saya nak letak ni? Okay. Letak sebelah kanan. Okay. Untuk repeated roots, kalau you ada Z minus A
squared in sequence, dia akan jadi K A with the power of K. Syarat dia Z kena minus A. So, U punya, dia jadi berapa? Daripada negatif 2Z divide by Z minus 1 squared, dia akan jadi 2 K. This is your A kan? This is your A kan? So, you punya ialah Z minus 1 squared. Dia akan jadi K1K. Ni beza dia kat sini je. Dia darab K. Kalau bukan repeated roots, ialah A with the power of K. Kalau dia repeated roots, K, A with the power of K. Bracket kena betul Bracket untuk roots U, A tu. Roots U sekarang ialah 1. Dengan syarat dia mesti Z minus. Mesti, wajib. Dia tak boleh Z plus. Kalau Z plus, you kena rearrange. Sampai tengah-tengah tu jadi minus. Okay. And then the last one, yang tu macam biasa, 2. Okay. So, ingat. Okay. Sebab kita ada Z minus 1, semua function K, dia akan jadi tolak dengan 1. Okay. Yang ni pun sama This one, ni pun sama. Ini sama dengan 1. Ini sama dengan 1. Okay. Kalau you nak simplify, clear? Okay. Sebab kita ada Z minus 1, so dia jadi negatif 9 tolak 2 K minus 1 tambah 22 K minus 1. That's it. Because of shifting theorem. That's all for today. Ada soalan? Yang baru introduction manja-manja. Manja. Ada lagi equation yang lagi panjang. Pulse transfer function. Gunakan zero order whole. Tu soalan wajib. Soalan 4. You try tengok past year exam soalan 4. Zero order whole tu soalan wajib. Ya? Tengoklah saya tak ingat lah. Tu soalan dia 8 campur 14. 22. 4. Root locus, frequency response, state space dengan digital control. Nampak tu soalan B. Memang soalan wajib. Zero order whole. Mesti dia tiap-tiap tahun dia mesti keluar. Okay. Soalan 4A. Okay. Untuk start daripada Julai 2020. Julai 2022. Dah 2 semester kita pakai format yang latest Okay. Soalan 4A ialah soalan teori. Based on your understanding. Soalan 4A mesti soalan teori. So tengok past year exam soalan teori dia. Dia main-main itu je dia boleh. Dia tak banyak dia boleh tanya soalan teori. So tengok betul-betul semua soalan teori untuk soalan 4. Dia around that question je kita akan keluarkan. Okay, soalan B. Zero order whole ni memang wajib. Dia akan extend kepada sama ada. Yang ni dia minta open loop transfer function, closed loop transfer function. Dia boleh extend kepada determine stability atau determine the steady state error. 3 ni. Okay. That's it for today. Hari Khamis kita sambung digital control. So hari Khamis minggu ke-12 kita boleh cancelkan kelas. So hari Jumaat kena join online untuk
collaborative teaching dengan invited speaker. Nanti saya record, saya bagi recording link semua macam biasa. Okay, that's it for today. Let's end our class with tasbih or surah. Thank you very much. Assalamualaikum. Meeting tu online atau Online. Teams.